Sasana sama sekali sih kan ya tak perjinan dengan yang ada aldi galda nak tuk nak ker nak tak mina nak si mangban yang pabu angi galda nak tuk sama ni yang ku galda nak tuk baru nak ker mo nak si mang nak ya nak ker Oki manjuk nak ker di tak lepas aku manjuk lalu ya kak da susangnya semua ini nak tuk tak boleh sekat penuh nak tuk sekuk sekat kian di geni lalu di ini aku basah kian Pengen tak boleh menjuk ucap nak menjuk tak berharap menjuk tidak kamu nak boleh tenang cawan nak awas sibuk ni ayah ayah ayah